kiri ke ke kanan? Ke kiri. Ke kiri. Ke pusing. Kiri. Orang Kelantan. Tak tahu. Nah, really say I supposed to get what you get. Ah. Ah, you don't obey the rule, are you? Sorry, sorry. My mistake. Stella promotion video. New Stella. Bro. Ah, we eat. Eh, ni ni cuba. Double bang. Bang double. Double hook. Ya. Lu ejat rek eh. Terus depan lu. Ambil rod dia buat sini. Ambil rod dia. Tak. Apa boleh. Ha. Apa isnya ikan mana? Depan ni. Dah naik kereta. Ah, dah nak kata kan? Tak kena eh. Yang dia duduk bawah ni kan. Bawah. Okay. Nanti buat suruh siap. Bam, bam, bam. Come. Tengok-tengok line dia eh. Boleh stay lagi lah bang. Boleh kutip lah eh. Betul tak? Dah buka. Untuk naik atas eh. Rugilah kalau lari eh. Ambil dululah. Tengok, okay. Tengok. Dia punya bawah. Bawah dah. Dia tekan lagi. Abang tu, dia tekan. Okay. Nama. Colin. Daddy Colin, eh? Pergi lagi. Cincu pula satu. Bang. Lama tak datang lompen je. Yalah. Rindu sangat. Rindu sangat ini bunyi eh. Biasa break season. Kita ambil pada bulan Jun. Apa ada kita sempat. Another one. Colin. Colin. Okay, satu sudah naik. Abang punya besar bang. Ha? Macam lari je. Yellow mouse satu. Yellow mouse satu. Yellow mouse satu. Ui, saiz bang. Saiz. Ulamak. Dia punya saiz.
guys lah. Hello. Ingat bunyi rup macam ni. Ya, nak, nak, nak. Alright bang, mantap. Okay.